Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Najwa Hanani binti Muhammad Azli dan hari ini saya ingin membawa anda menyelami satu topik yang sangat penting iaitu mobiliti sosial dalam pendidikan di Malaysia. Apakah itu mobiliti sosial? Ia merujuk kepada kemampuan individu untuk bergerak dari satu lapisan sosial ke lapisan sosial yang lebih baik melalui pendidikan di Malaysia, kita tahu bahawa tidak semua murid datang daripada latar belakang yang sama. Ada yang datang dari keluarga yang lebih berpendapatan yang tinggi dan ada juga yang datang dari keluarga yang kurang bernasib baik. Namun, pendidikan adalah alat yang paling kuat untuk memastikan setiap individu tidak kira dari mana asal mereka mempunyai peluang untuk berjaya dan memperbaiki hidup mereka. Dalam dokumentari ini, kita akan melihat bagaimana sistem pendidikan kita sedang bertransformasi untuk memastikan setiap murid mempunyai peluang yang sama. Kita akan menyentuh tentang faktor-faktor yang mempengaruhi mobiliti sosial murid di Malaysia serta inisiatif-inisiatif penting yang sedang dilaksanakan oleh kerajaan untuk memastikan tiada sesiapa yang tertinggal dalam perjalanan pendidikan ini. Ini adalah perjalanan yang penuh harapan dan perubahan dan saya akan membawa anda melihat bagaimana pendidikan dapat mengubah hidup dan memberi peluang baru kepada murid di seluruh negara. Jadi mari kita sama-sama melihat bagaimana pendidikan boleh menjadi pemangkin untuk mobiliti sosial yang lebih baik di Malaysia. Di Malaysia, status ekonomi keluarga memainkan peranan penting dalam menentukan peluang pendidikan anak-anak. Apabila kita bercakap tentang latar belakang sosioekonomi, kita sebenarnya bercakap tentang apa yang ada dalam hidup seorang murid di luar bilik dajah, seperti kemudahan yang mereka ada di rumah, sokongan ibu bapa dan bagaimana mereka menguruskan kehidupan seharian. Bagi keluarga dengan pendapatan rendah seperti golongan B40, mereka sering berhadapan dengan cabaran besar untuk menyediakan kemudahan asas untuk pendidikan anak-anak. Ketidakan akses kepada internet yang stabil, komputer atau buku teks baharu boleh menjadi penghalang besar kepada peluang belajar yang setara dengan murid yang lain. Di sisi lain, keluarga dari golongan M40 yang mempunyai pendapatan lebih stabil lebih mudah menyediakan kemudahan untuk pendidikan. Mereka mampu menghantar anak-anak ke tuisyen, membeli alat pembelajaran moden dan menyediakan ruang belajar yang lebih selesa di rumah. Perbezaan kecil inilah yang kadang-kadang menentukan perbezaan besar dalam kejayaan akademik seorang murid. Keluarga daripada golongan T20 pula sering memiliki lebih banyak kelebihan dari segi sumber daya. Dengan data belakangnya lebih stabil secara kewangan, mereka mempunyai lebih banyak peluang untuk memberi pendidikan tambahan, akses kepada bahan pembelajaran terkini dan pendedahan kepada pengalaman-pengalaman yang menggalakkan perkembangan intelektual anak-anak mereka. Namun, Penting untuk diingatkan bahawa tidak semua murid dari keluarga berpendapatan rendah tidak dapat berjaya. Ada ramai contoh anak-anak B40 yang gigih belajar dan menggunakan setiap peluang yang ada untuk mengubah nasib mereka. Tetapi realitinya, apabila sumber yang ada terhad, usaha mereka menjadi lebih sukar. Apa yang kita boleh pelajari di sini ialah pendidikan sepatutnya menjadi peluang yang adil untuk semua tanpa mengira latar belakang ekonomi. Oleh itu, untuk memastikan mobiliti sosial, sistem pendidikan negara perlu menangani ketidaksamaan ini dan menyediakan lebih banyak peluang untuk mereka yang kurang bernasib baik. Salah satu cabaran besar dalam mencapai mobiliti sosial melalui pendidikan adalah akses kepada pendidikan yang berkualiti. Di Malaysia, kita boleh lihat perbezaan yang ketara antara sekolah di kawasan bandar dan luar bandar. Walaupun kedua-dua kawasan ini berada dalam negara yang sama, peluang yang mereka dapat sangat berbeza. Sekolah di kawasan bandar sering dilengkapi dengan kemudahan yang lengkap. Mereka mempunyai makmal komputer yang moden, bilik darjah yang lebih selesa dan peralatan pembelajaran yang lebih canggih. Selain itu, guru yang mengajar juga lebih mudah mendapat latihan berkualiti tinggi dan akses kepada teknologi terbaharu. Namun, di kawasan luar bandar realitinya agak berbeza. Banyak sekolah di kawasan pedalaman menghadapi kekurangan kemudahan asas, iaitu kelas yang sesak, tiada kemudahan komputer atau internet dan kadang-kadang bilik darjah yang tidak sesuai. Bukan itu sahaja, ada juga kekurangan guru yang terlatih untuk mengajar subjek tertentu. Guru di kawasan luar bandar seringkali terpaksa mengenalikan kelas yang lebih besar dan mengajar lebih daripada satu subjek. Walaupun mereka mempunyai dedikasi yang tinggi, cabaran ini membuatkan mereka sukar untuk memberi perhatian yang lebih kepada setiap murid. Ini menjadikan jurang antara murid di bandar dan luar bandar semakin besar. Akses kepada teknologi juga memainkan peranan penting. Di bandar, murid mempunyai akses yang mudah kepada komputer dan internet untuk belajar secara dalam talian. Tetapi bagi murid luar bandar, mereka terpaksa bergantung pada bahan pembelajaran yang lebih tradisional, kadang-kadang tanpa sokongan pembelajaran digital yang mencukupi. Jurang antara kawasan bandar dan luar bandar dalam hal ini adalah satu isu besar dalam usaha meningkatkan mobiliti sosial. Tanpa pembaharuan dalam sistem pendidikan yang memastikan akses yang sama rata kepada semua murid, kita tidak akan dapat mencapai maklumat pendidikan yang inklusif dan adil. Namun, ada juga inisiatif yang sedang dijalankan untuk mengatasi masalah ini. Program seperti tuisyen percuma, bantuan pembelajaran dalam talian dan latihan kepada guru di kawasan luar bandar adalah langkah positif untuk mengurangkan jurang ini. Tetapi, kita perlu lebih banyak usaha untuk memastikan setiap murid, tidak kira di mana mereka tinggal, mempunyai peluang yang sama untuk berjaya. Hari ini, dunia sedang bergerak pantas ke arah kemajuan teknologi. Pendidikan juga tidak terkecuali. Di bilik darjah moden, kita boleh melihat murid menggunakan komputer, tablet dan pelbagai alat teknologi untuk membantu mereka belajar dengan lebih efisien. Teknologi telah membuka banyak peluang untuk murid di seluruh dunia. Namun, realiti di Malaysia agak berbeza. Banyak sekolah di kawasan luar bandar dan kawasan bandar yang kurang mampu menghadapi cabaran besar dalam menyediakan infrastruktur pendidikan yang lengkap. Kekurangan kemudahan asas seperti komputer, projektor dan internet yang laju menyebabkan murid tidak dapat mengakses alat pembelajaran yang boleh meningkatkan pengalaman mereka. Bayangkan, di sesetengah sekolah, murid hanya boleh berkongsi satu komputer untuk beberapa orang. Ini jelas membataskan peluang mereka untuk belajar dengan lebih baik. Tidak semua murid boleh mendapat akses yang sama kepada bahan pembelajaran dalam talian, video pendidikan atau latihan komputer yang penting dalam dunia moden ini. Di sesetengah sekolah, penggunaan teknologi dalam pengajaran masih sangat terhad. Guru-guru yang bersemangat kadang-kadang tidak mempunyai alat yang mencukupi untuk mengajar dengan lebih berkesan. Mereka terpaksa mengajar dengan cara tradisional iaitu menggunakan papan hitam dan buku teks. ...yang mungkin tidak lagi relevan dalam zaman serba canggih ini. Bagaimana boleh kita biarkan sekolah-sekolah dalam keadaan negara memacu pertumbuhan membanggakan... Di, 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 ...di dalam keadaan di mana hasilnya bertambah. Dan kita pernah mencatat kejayaan yang sangat membanggakan. Tetapi di sekolah-sekolah kalau ada 8 tandas, 4 rosak. Ada sekolah empat tandas tiga rosak. Jadi kita nak didik anak-anak tanpa kemudahan-kemudahan asas. Itu. Ini yang mempengaruhi saya. Kekurangan infrastruktur fizikal yang baik seperti bilik darjah yang selesa, meja dan kerusi yang cukup dan alat pembelajaran lain boleh menyebabkan murid tidak dapat fokus sepenuhnya pada pembelajaran tanpa alat yang sesuai, tidak kira seberapa bijak atau bersemangatnya seorang murid, mereka tetap menghadapi halangan besar untuk mencapai potensi sebenar mereka. Walau bagaimanapun, dalam dunia yang semakin bergantung kepada teknologi, ada juga murid yang memanfaatkan apa yang ada. Mereka menggunakan telefon pintar untuk mencari maklumat, menyertai kelas dalam talian dan belajar menggunakan aplikasi pendidikan. Ini adalah satu usaha yang luar biasa tetapi ia juga menunjukkan betapa ketidaksamarataan akses kepada teknologi boleh menjejaskan pelajaran mereka. Walaupun kerajaan telah memulakan inisiatif seperti pembekalan tablet kepada murid dan melaksanakan program wifi percuma di sekolah-sekolah tertentu, masih banyak yang perlu dilakukan. Pendidikan digital bukan sekadar tentang memiliki peralatan, tetapi juga bagaimana menggunakannya secara efektif untuk membantu murid belajar dengan lebih baik. Menyediakan infrastruktur yang baik dan akses kepada teknologi pendidikan yang setara adalah langkah penting untuk memastikan tiada sesiapa yang tertinggal. Pendidikan yang berkualiti bukan hanya bergantung pada apa yang diajar, tetapi juga pada bagaimana ia diajar dan teknologi boleh menjadi alat yang sangat berkesan dalam meningkatkan pengalaman belajar murid. Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia PPPM 2013-2025 yang akan dilancarkan hari ini menjadi agenda nasional ke arah mentransformasikan pendidikan negara supaya lebih berdaya saing. Pelan komprehensif itu mampu memberi impak besar kepada masyarakat secara keseluruhannya dalam membentuk ekosistem pembelajaran yang terbaik dan berkesan. PPM yang dilaksanakan selama 13 tahun merangkumi agenda nasional yang melibatkan pembangunan prasekolah sehingga sekolah menengah atas. Pada masa yang sama, ia mensasarkan pengurangan jurang pencapaian antara bandar dan luar bandar, jantina serta sosioekonomi. Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013-2025 merangkumi 11 anjakan. Ia termasuk penyediaan akses, penguasaan kemahiran bahasa, penghayatan nilai dan transformasi perguruan sebagai profesion pilihan. Kajian semula sistem pendidikan negara dilaksanakan berdasarkan standard pendidikan antarabangsa, peningkatan aspirasi negara, harapan ibu bapa dan masyarakat terhadap dasar pendidikan negara dalam mempersiapkan generasi muda untuk menghadapi keperluan abad ke-21. Laporan awal PPPM melibatkan 12 ahli panel penilai bebas Malaysia empat ahli panel penilai bebas antarabangsa, enam universiti tempatan dan sembilan makmal pendidikan. Dalam tempoh 11 bulan pelaksanaan kajian, laporan penyediaan PPPM turut jalankan pakar pendidikan UNESCO, TIMSS, Bank Dunia dan PISA. Pada tahun 2013, Kerajaan Malaysia memperkenalkan Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia atau PPPM sebagai satu langkah besar untuk mentransformasikan sistem pendidikan negara. Pelan ini bukan sahaja melibatkan pihak kerajaan tetapi juga mendapat input daripada pakar antarabangsa termasuk UNESCO, Bank Dunia dan OECD serta sarjana tempatan dan global. PPPM ini dibangunkan dengan maklumat untuk membentuk semula sistem pendidikan negara dalam tempoh 13 tahun. Dengan lima tonggak utama yang jelas iaitu akses, kualiti, ekuiti, perpaduan dan kecekapan, pelan ini dirangka untuk mengurangkan jurang pendidikan, memastikan setiap murid tanpa mengira latar belakang mendapat peluang yang sama untuk berjaya. Akses adalah tonggak pertama yang memastikan semua murid dari kawasan pedalaman hingga bandar dapat mengakses pendidikan yang berkualiti. Ini termasuk pembangunan infrastruktur seperti pembinaan sekolah baharu, penambahbaikan kemudahan pendidikan dan pengenalan teknologi digital di bilik darjah. Tonggak kedua, kualiti, memberi fokus kepada peningkatan kualiti pengajaran dan pembelajaran. Guru-guru dilatih dengan lebih baik, silibus ditambah baik dan pelbagai inisiatif dijalankan untuk memastikan setiap murid menerima pendidikan yang relevan dan berdaya saing. Seterusnya, ekuiti adalah mengenai memastikan setiap murid, tanpa mengira latar belakang sosioekonomi mereka, mendapat peluang yang sama dalam pendidikan. Ini termasuklah memberikan bantuan kepada murid dari keluarga berpendapatan rendah serta memastikan mereka mempunyai akses kepada kemudahan yang setara dengan murid di kawasan bandar. Perpaduan pula memfokuskan kepada mengukuhkan integrasi antara pelbagai etnik dan latar belakang dalam sistem pendidikan. Dengan menghormati kepelbagaian budaya, PPPM berusaha mencipta sistem pendidikan yang memupuk perpaduan nasional. Akhir sekali, kecekapan merujuk kepada usaha memastikan sistem pendidikan beroperasi secara efisien, mengoptimumkan penggunaan sumber dan teknologi dalam proses pengajaran dan pembelajaran. PPPM 2013 hingga 2025 bukan sahaja merancang untuk meningkatkan pencapaian akademik tetapi juga untuk memastikan mobiliti sosial dalam kalangan murid memberikan mereka peluang yang adil untuk berjaya dalam kehidupan. Salah satu langkah besarnya diambil untuk memastikan akses yang lebih baik kepada pendidikan adalah dengan meningkatkan penyertaan murid dalam pendidikan prasekolah. Pendidikan awal ini sangat penting kerana ia menjadi asas bagi perkembangan kognitif dan sosial kanak-kanak. Oleh itu, usaha kerajaan untuk memastikan lebih ramai kanak-kanak memasuki prasekolah adalah langkah yang tepat. Hari ini, lebih banyak program prasekolah yang diperkenalkan di seluruh negara, termasuk di kawasan luar bandar untuk memberikan asas yang kukuh kepada murid sebelum mereka memasuki sekolah rendah. Melalui program-program ini, lebih ramai kanak-kanak mendapat akses kepada pendidikan berkualiti sejak awal yang akan memberi kesan jangka panjang kepada kemampuan mereka dalam pembelajaran. Bukan hanya di peringkat prasekolah, usaha juga dilakukan untuk meningkatkan kualiti pendidikan di sekolah rendah. Kadar penyertaan murid dalam pendidikan sekolah rendah kini mencapai 99.11%, satu pencapaian yang sangat membanggakan. Ini bermakna hampir semua kanak-kanak di Malaysia mendapat peluang untuk melanjutkan pendidikan mereka sehingga peringkat ini. Salah satu inisiatif penting dalam usaha ini adalah pencapaian skor purata pentaksiran kompetensi dan literasi sekolah rendah atau dipanggil PKLSR. Program ini bertujuan untuk mengukur dan meningkatkan literasi dan numerasi murid-murid tahun 5 dan 6. Dengan adanya program ini, murid-murid yang mungkin menghadapi kesulitan dalam penguasaan kemahiran asas seperti membaca, menulis dan mengira mendapat bantuan yang lebih tersusun dan berkesan. Hasilnya, kita dapat melihat peningkatan yang ketara dalam literasi dan numerasi di kalangan murid yang secara tidak langsung meningkatkan kualiti pendidikan yang diterima mereka. Program ini juga membolehkan guru mengenal pasti keperluan setiap murid dan menyediakan sokongan yang lebih sesuai dengan tahap mereka. Selain itu, kerajaan juga memberi tumpuan kepada latihan guru dan pembangunan profesional. Dengan memperkenalkan pelbagai program latihan yang memberi pengetahuan dan kemahiran terkini, guru-guru diberi peluang untuk meningkatkan kemampuan mereka dalam mengajar. Ini membolehkan mereka mengajar dengan lebih efektif terutamanya dalam subjek literasi dan numerasi yang penting untuk kemahiran asas murid. Dengan usaha-usaha ini, kita dapat memastikan setiap murid tidak kira latar belakang mendapat peluang yang sama untuk berjaya dalam pendidikan. Pelaksanaan transformasi pendidikan ini bukan sahaja memberi manfaat kepada murid tetapi juga membantu mewujudkan mobiliti sosial yang lebih besar dalam kalangan generasi rakyat Malaysia. Dalam era digital yang semakin berkembang, teknologi dalam pendidikan bukan lagi satu pilihan tetapi satu keperluan. Kerajaan Malaysia telah melaksanakan transformasi digital yang penting dengan tujuan untuk memodenkan sistem pendidikan dan yang lebih penting lagi merapatkan jurang antara kawasan bandar dan luar bandar. Salah satu usaha utama dalam transformasi ini adalah pembangunan dan menaik taraf infrastruktur ICT di sekolah-sekolah di seluruh negara. Di sekolah bandar, murid sudah biasa dengan penggunaan teknologi seperti komputer riba, tablet dan papan putih interaktif yang memudahkan pengajaran dan pembelajaran. Namun, usaha ini juga dilaksanakan di sekolah-sekolah luar bandar di mana persekitaran pembelajaran yang interaktif dan kaya dengan sumber semakin diwujudkan. Dengan sokongan kerajaan, sekolah-sekolah luar bandar kini menerima peralatan teknologi yang membolehkan murid di kawasan ini menikmati pengalaman pembelajaran yang lebih menarik dan berkesan. Melalui infrastruktur ICT yang dinaik taraf, murid di luar bandar kini dapat mengakses sumber pembelajaran digital yang sama seperti rakan mereka di kawasan bandar. Mereka boleh menggunakan aplikasi pembelajaran, menonton video pendidikan dan menyertai kelas dalam talian membuka peluang yang lebih luas untuk mereka mencapai kemahiran yang lebih tinggi dalam pelbagai subjek. Penggunaan teknologi dalam pengajaran juga memberi peluang kepada guru-guru untuk mengajar dengan lebih kreatif dan berkesan. Dengan alat digital seperti aplikasi pembelajaran interaktif, platform dalam talian, dan bahan multimedia, guru dapat menyediakan bahan pengajaran yang lebih menarik dan sesuai dengan keperluan murid. Ini juga membolehkan guru memberi maklum balas segera kepada murid, sekaligus membantu mereka memahami konsep yang lebih sukar dengan lebih cepat dan mudah. Murid yang mungkin memerlukan perhatian tambahan dalam satu topik tertentu dapat mendapatkan sokongan yang lebih khusus melalui pembelajaran digital. Transformasi digital ini tidak hanya memberi manfaat kepada murid dan guru di kawasan bandar, tetapi juga merapatkan jurang pendidikan antara kawasan bandar dan luar bandar. Semua murid tanpa mengira di mana mereka berada kini berpeluang untuk mendapat akses kepada pendidikan berkualiti yang dibantu dengan teknologi. Dengan pembaharuan pendidikan ini, Malaysia sedang bergerak ke arah sistem pendidikan yang lebih inklusif yang tidak hanya mengutamakan akses tetapi juga memastikan kualiti pendidikan yang setara di seluruh negara. Salah satu usaha terbesar dalam mencapai mobiliti sosial melalui pendidikan adalah dengan memastikan semua murid tanpa mengira keperluan khas atau latar belakang sosioekonomi ekonomi diberi peluang yang sama untuk belajar dan berjaya. Inklusiviti dan ekuiti dalam pendidikan kini menjadi fokus utama dalam transformasi pendidikan Malaysia. Salah satu pencapaian yang sangat membanggakan adalah peningkatan pendaftaran murid berkeperluan khas. Hari ini, lebih 101,000 murid berkeperluan khas didaftarkan di sekolah-sekolah di seluruh negara, mencerminkan usaha kerajaan dalam mengukuhkan inklusi pendidikan. Ini menunjukkan bahawa semakin ramai murid dalam pelbagai keperluan khusus mendapat akses kepada pendidikan yang berkualiti. Selain itu, pendidikan juga diperluaskan dengan murid dari keluarga berpendapatan rendah melalui pelbagai program sokongan. Dengan bantuan kewangan, beasiswa dan pemberian kemudahan pendidikan, murid yang berasal dari keluarga kurang berkemampuan diberi peluang untuk melanjutkan pendidikan tanpa halangan kewangan. Program pendidikan inklusif ini memberi penekanan kepada penyediaan alat bantu mengajar yang sesuai seperti komputer riba, alat bantu pendengaran atau papan putih interaktif yang memudahkan murid berkeperluan khas mengikuti pengajaran. Guru-guru juga diberikan latihan khas untuk mengendalikan murid dengan pelbagai keperluan, memastikan mereka mendapat perhatian yang sepenuhnya dalam proses pembelajaran. Dengan pendekatan bersepadu ini, Malaysia sedang bergerak ke arah mewujudkan sistem pendidikan yang lebih adil dan inklusif di mana tiada siapa yang tertinggal. Ini bukan sahaja meningkatkan mobiliti sosial bagi murid berkeperluan khas tetapi juga membantu memastikan bahawa setiap murid dari semua lapisan masyarakat mempunyai peluang yang sama untuk berjaya. Dengan langkah-langkah inklusif ini, Malaysia sedang mencipta pendidikan yang lebih berkualiti dan seimbang di mana peluang untuk belajar dan berkembang tidak terbatas oleh keupayaan fizikal atau latar belakang keluarga. Ini adalah dasar yang membawa kita lebih dekat ke arah mobiliti sosial yang sebenar. Salah satu kunci utama dalam meningkatkan mobiliti sosial melalui pendidikan adalah dengan melaksanakan pembangunan profesional bagi guru dan kepimpinan sekolah. Pemimpin yang berkesan bukan sahaja mengurus sekolah dengan baik, tetapi juga dapat menyuntik inspirasi dan motivasi dalam kalangan guru dan murid. Oleh itu, pembangunan kepimpinan di sekolah adalah sangat penting. Salah satu inisiatif yang telah diperkenalkan untuk mempertingkatkan kepimpinan di sekolah adalah National Professional Qualification for Educational Leaders atau dipanggil NPQEL. Program ini direka untuk melengkapkan pemimpin sekolah dengan kemahiran kepimpinan yang diperlukan untuk mengurus dan memimpin sekolah dengan berkesan dalam memastikan kualiti pendidikan yang tinggi. NPQEL memberi penekanan kepada pembangunan kemahiran pengurusan peningkatan keberkesanan pengajaran dan pengukuhan pembelajaran murid. Dengan latihan yang dijalankan, pemimpin sekolah bukan sahaja dapat menguruskan sistem pendidikan dengan lebih baik, tetapi juga memainkan peranan dalam mewujudkan persekitaran yang inklusif dan menyokong untuk semua murid. Hasil daripada program ini, hampir 80% pemimpin sekolah peringkat pertengahan telah mencapai kecemerlangan dalam kecekapan kepemimpinan. Ini bukan hanya memberi kesan positif kepada pengurusan sekolah tetapi juga memastikan pengalaman pembelajaran murid menjadi lebih baik dan lebih berkesan. Dengan kepimpinan yang lebih kuat dan kompeten, guru-guru mendapat sokongan yang lebih baik dalam menguruskan kelas mereka dan murid pula menerima pendidikan yang lebih bermakna. Pemimpin yang berkesan dapat memberi arah yang jelas, memotivasi guru dan murid serta memastikan semua pihak bekerja ke arah mencapai maklumat pendidikan yang lebih tinggi. Program seperti NPQEL bukan sahaja memberi impak kepada kepimpinan sekolah tetapi juga membawa perubahan positif kepada kualiti pendidikan secara keseluruhan. Kepimpinan yang baik di peringkat sekolah memberi kesan langsung terhadap pencapaian murid dan mobiliti sosial mereka, membuka peluang kepada mereka untuk berjaya di masa hadapan. Dengan pendidikan yang inklusif dan transformasi yang berterusan, kita sedang membina masa hadapan yang lebih cerah untuk generasi yang akan datang. Kita sudah melihat bagaimana pendidikan bukan sekadar tentang buku dan peperiksaan, tetapi tentang harapan, peluang dan masa hadapan. Setiap murid di Malaysia membawa impian tersendiri dan sistem pendidikan harus menjadi jambatan yang membantu mereka melangkah lebih jauh tanpa mengira mereka siapa atau dari mana mereka datang. Namun realitinya masih ramai murid di luar sana yang berdepan cabaran besar dari kekurangan kemudahan asas hingga kepada jurang teknologi dan sokongan yang tidak mencukupi. Dan di sinilah peranan kita semua bermula. Kerajaan, pendidik, ibu bapa dan komuniti, kita semua memegang tanggungjawab untuk terus menyokong usaha transformasi ini. Inilah harapan kita, sebuah Malaysia di mana setiap murid diberi peluang yang adil untuk berjaya, untuk mencipta kehidupan yang lebih baik dan untuk menyumbang kembali kepada negara. Pendidikan yang inklusif, berkualiti dan saksama itulah kunci kepada mobiliti sosial yang sebenar. Terima kasih kerana mengikuti dokumentari ini bersama saya. Semoga dokumentari ini membuka mata dan hati kita semua bahawa dengan pendidikan yang betul, setiap anak Malaysia berhak bermimpi dan berpeluang untuk merealisasikannya. Sekian terima kasih. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.